Tenang, tenang dulu. Ready? Ah, berhenti, berhenti situ, berhenti tengok. Kacau. Kanan kat belakang. Betul, betul. Okey, Alif. Kaki depan. Kaki depan. Okey, sekali lagi. Coach siap. Jalan. Adik-adik tengok aja. Tengok mana yang kaki kanan, kaki kiri. Mana yang raket kanan, raket kiri. Ini raket kiri. Tengok. Raket dari siap semua. Ready, tenang. Go. Tengok kaki kiri ke kanan? Raketnya kat mana? Kiri ke kanan? Kanan. Okey. Dah tenang. Adik pula. Tenang dulu, tenang. Ni kaki kiri depan, kaki kanan depan, tangan kiri kan? Ah, kau tak apa. Ah, okay, bagus. Go. Bagus. Aduh, pandai cepat belajarlah. Okay, coaches, ready? Okey, bagus. Okey, adik-adik pula. Adik, go. Wah, bagus lah. Tengok. Ha, itu yang dinamakan belajar. Jadi, katakan sebelah sana sedang nak servis. Sebelah sini kena buat apa? Siap, siap. Okey, servis. Kau servis lah daripada depan sini. Kau servis. Okey, bila aku cakap servis, kau siap nak servis. Okay. Okay. Kau punya servis? Servis apa tu? Ha. Yes. Kau siap nak ambil bola? Okay. Stop. Ha, tukar. Sini servis. Nampak tu? Nampak? Adik. Jadi ini saya ajar adik-adik supaya apa? Bila orang servis jangan